Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Nurul Zahira Razif. Berita wilayah dimulakan dengan rangkuman laporan utama. Proses bedah siasat ke atas 10 mangsa tragedi helikopter terhempas di Pangkalan Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM Lumut yang dijalankan di Jabatan Forensik Hospital Raja Permaisuri Bainun HRPB Ipoh telah selesai pada 2.20 petang hari ini. Menerusi kenyataan, TLDM memaklumkan jenazah mangsa beragama Islam dibawa ke Kem Batalion ke-23 Regimen Askar Melayu Diraja RAMD Ipoh untuk solat jenazah. Kenyataan itu turut memaklumkan penghormatan terakhir buat semua wira TLDM yang terkorban akan dilaksanakan mengikut tradisi tentera laut di setiap lokasi pengebumian yang dipersetujui waris. Untuk perkembangan di Setiawan Perak, kita bersama Nur Ain Abu Bakar. Silakan Ain. Ya Zahira, saya kini berada di rumah keluarga salah seorang mangsa nahas insiden helikopter TLDM iaitu di Taman Muhammad Wazir Batu 10 Lekir Setiawan, iaitu jenazah pegawai Warren 2 Muhammad Syarizan Muhammad Termizi, dan Allahyarham akan dikebumikan di tanah perkuburan betul-betul berada di bersebelahan dengan kediaman keluarganya, kira-kira dalam jarak 50 meter. Dan sebentar tadi sebenarnya saya dan kru sempat menemu bual ahli keluarga mangsa ataupun kedua ibu apanya, dan mereka reda dan pasrah dengan kejadian menimpa dan menganggapkan ianya sebagai salah satu ketentuan ilahi. Dan ibu Allahyarham Hasnah Yasim juga berkata perginya Allahyarham sebagai wira yang berbakti kepada negara, dan anak sulung daripada 7 beradik itu sangat rapat dengannya dan tidak pernah langsung merungut berkenaan dengan kerja yang diceburi sejak lebih 20 tahun lalu. Dan kali terakhir dia dan suami berjumpa dengan Allahyarham pada hari raya lalu. Dan untuk suasana ketika ini di kediaman keluarga Allahyarham, apa yang dapat saya kongsikan, ketika ini ahli keluarga dan juga sahabat handai mula berkumpul di sini untuk menunggu ketibaan jenazah yang dijangka akan bertolak dari Ipoh kira-kira pada pukul 5 lebih nanti. Dan difahamkan juga Menteri Pengajian Tinggi iaitu Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir dan Esko Kerajaan Negeri iaitu Datuk Salbia Muhammad akan hadir di kediaman ini untuk sama-sama menantikan ketibaan jenazah. Dan difahamkan juga proses bedah siasat ke atas 10 mangsa insiden helikopter terhempas yang dijalankan di Jabatan Forensik Hospital Raja Permaisuri Bainun Ipoh pagi tadi telah selesai pada pukul 2.20 petang dan telah dibawa keluar dari kawasan Jabatan Forensik kira-kira pada pukul 4.35 petang. Dan selesai sahaja proses bedah siasat, 8 jenazah mangsa beragama Islam dibawa ke Kem Batalion ke-23 Regimen Askar Melayu Diraja Ipoh untuk solat jenazah. Dan mendiang Lieutenant T. Siva Sultan pula akan pulang ke kediaman keluarga di Setiawan Perak sebelum disemadikan esok, manakala jenazah mendiang Laskar Kanan Juana Felicia anak Rohna akan diterbangkan ke Serian Sarawak untuk disemadikan menggunakan pesawat C-130 milik Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM. Jadi saya kira untuk perkembangan semasa di pekarangan ataupun di salah sebuah rumah keluarga mangsa nahas ini, setakat itu dulu. Kembali semula kepada Zahira di Angkasa Puri, silakan. Baik, terima kasih Ain. Pada ketika ini, urusan bagi pengebumian jenazah pegawai Warren 2 Allahyarham Muhammad Faisal Tamadun berjalan lancar. Terus bersama Rashid Jali di Sik Kedah. Silakan Rashid. Terima kasih Zahira. Hujan yang turun ketika ini seolah-olah memahami kesedihan yang kita rasai ketika ini. Dan ketika ini saya berada di tanah perkuburan Islam Kampung Sik Dalam di mana jenazah Allahyarham akan dikebumikan di sini. Setakat ini saya difahamkan kenderaan yang membawa jenazah dalam perjalanan dari Ipoh menuju ke Kedah kira-kira pukul 4 petang tadi, dan saya jangkakan akan tiba kira-kira pukul 7 malam nanti. Mengiringi jenazah ialah isteri Allahyarham Nur Syuhada Jamil bersama dua anak perempuan mereka berusia 6 dan 10 tahun. Sebaik tiba jenazah di kampung halamannya,
jenazah akan disembahyangkan di Masjid Al-Mutakin dan seterusnya akan dibawa ke tanah perkuburan ini. Antara kenamaan yang dijangka hadir memberi perkhidmatan terakhir ialah Panglima Wilayah Laut 3, Laksamana Pertama Rosli Muhammad Isa. Urusan pengebumian sepenuhnya akan dalam istiadat ketenteraan. Jadi setakat ini sahaja laporan yang dapat saya berikan. Jadi untuk itu kembali dulu bersama Zahira di Angkasa Puri. Silakan Zahira. Baik, terima kasih Rashid. Jenazah Allahyarham Pegawai TLDM Komander Muhammad Firdaus Ramli dijangka akan tiba di Tanah Perkuburan Islam Masjid Jamik Sungai Nibong Besar lewat petang nanti. Untuk mengetahui keadaan semasa di sana, kita bersama Syamila Rastam. Silakan Syamila. Terima kasih. Saya kini berlintas langsung dari hadapan Tanah Perkuburan Islam Masjid Jamek Sungai Nibong Besar, dan untuk makluman persiapan untuk urusan pengebumian jenazah Allahyarham Pegawai TLDM Komander Muhammad Firdaus Ramli sudah pun dilakukan sejak awal pagi tadi. Ia termasuk dengan proses menggali kubur dan juga memasang khemah. Dan untuk makluman, di sini juga sudah pun kelihatan saudara mara Allahyarham, juga kenalan yang berada di sini untuk bersama-sama menantikan ketibaan jenazah pada yang dijangka akan sampai lewat petang nanti. Dan ingin saya kongsikan juga kepada anda, sebentar tadi saya sempat bertemu dengan salah seorang kenalan Allahyarham, menyatakan beliau amat merasai kehilangan kerana Allahyarham Komander Muhammad Firdaus Ramli ini merupakan seorang yang sangat committed dengan kerjanya, seorang yang bertanggungjawab dengan keluarga, dan kehilangan itu amat dirasai oleh rakan-rakan juga sanak saudara. Jadi ingin saya kongsikan juga, saya difahamkan setakat pukul 5 petang tadi di Perak, jenazah Allahyarham sudah pun dimandikan dan juga disolatkan di sana. Jadi itu dahulu yang dapat saya kongsikan kepada anda. Kembali kepada rakan di studio. Terima kasih. Baik, terima kasih Syamila. Jenazah Allahyarham Muhammad Amirul Faris Muhammad Marzuki, salah seorang mangsa nahas helikopter terhempas di Lumut Perak semalam, dijangka dikebumikan selepas solat maghrib di Tanah Perkuburan Islam di Forest Heights, Senawang. Perkembangan semasa bersama wartawan lokasi Nur Julizan Muhammad Zin. Baik, terima kasih. Saya kini berada di lokasi kediaman keluarga Allahyarham Lieutenant Komander Muhammad Amirul Faris Muhammad Marzuki yang terkorban dalam nahas membabitkan pertemuan dua helikopter milik Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM di pangkalan TLDM Lumut semalam. Baik, suasana di kediaman keluarga Allahyarham ketika ini, kelihatan saudara terdekat Allahyarham telah tiba di kediaman ini, dan difahamkan jenazah dijangka akan dibawa ke kediaman keluarga Allahyarham ini sekitar pukul 7 malam nanti. Perkongsian terkini daripada TLDM, jenazah Allahyarham dibawa dari Ipoh kira-kira pukul 5 petang tadi. Jenazah juga dijangka akan dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Forest Heights, Seremban selepas solat maghrib atau solat isyak nanti. Baik, turut menzahirkan ucapan takziah adalah Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Utama Aminuddin Harun, yang turut bersimpati atas kejadian yang menimpa Allahyarham Lieutenant Commander Muhammad Amirul Faris. Untuk perkongsian, semalam TLDM mengesahkan 10 anggotanya meninggal dunia dalam kejadian pada pukul 9.32 pagi yang melibatkan 7 kru helikopter operasi maritim HOM AW139 dan 3 lagi kru Fenet TLDM. Nahas itu mengorbankan 10 mangsa, masing-masing 7 kru dan 3 penumpang yang berlepas dari Padang Setiawan Perak. Mangsa terdiri daripada 7 lelaki dan 3 wanita, merupakan anggota dari pangkalan TLDM Lumut dan Kota Kinabalu. Semasa kejadian, semua kru terlibat sedang mengikuti sesi latihan sempena pembalisan hari TLDM ke-90 di pangkalan TLDM Lumut. Baik, sekian perkongsian yang dapat saya bawakan dari lokasi kediaman keluarga Allahyarham Lieutenant Commander Muhammad Amirul Faris di Taman Senawang Perdana ini. Untuk perkembangan selanjutnya, kita kembali ke Angkasa Puri.
Baik saudara, seterusnya kita ikuti laporan cuaca semasa seluruh negara bersama pegawai Met Malaysia Dr. Anis Nabila Mohamad. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Setakat 4.30 petang tadi, dapat satu kawasan yang telah ditandakan dengan warna jingga iaitu tahap 2, tahap gelombang haba. Amaran ini melibatkan jajahan pasir emas di negeri Kelantan. Suhu maksimum di kawasan yang bertanda jingga ini adalah di antara 37 sehingga 40 darjah Celsius untuk sekurang-kurangnya 3 hari berturut-turut. Selain itu, terdapat juga 17 kawasan lain yang telah ditandakan dengan warna kuning iaitu tahap 1, tahap berjaga-jaga. Amaran ini melibatkan daerah Pendang, Padang Terap dan Baling di negeri Kedah, juga melibatkan Kuala Kangsar dan Hulu Perak di negeri Perak, juga melibatkan daerah Raub di negeri Pahang serta jajahan Gua Musang, Kota Baru, Pasir Putih, Tanah Merah, Jeli dan Kuala Kerai di negeri Kelantan serta dua daerah di negeri Terengganu iaitu daerah Setiu dan juga Besut. Selain itu, terdapat juga tiga kawasan yang telah ditandakan dengan warna kuning bagi Malaysia Timur iaitu di bahagian Selangau dan Mukah di negeri Sarawak, juga melibatkan bahagian Kinabatangan di negeri Sabah. Suhu maksimum di kawasan yang bertanda kuning ini adalah di antara 35 sehingga 37 darjah Celsius untuk sekurang-kurangnya 3 hari berturut-turut. Oleh itu, penduduk di kawasan yang bertanda amaran sebentar tadi diminta untuk sentiasa berhati-hati dan banyakkan minum air serta digalakkan untuk mengurangkan aktiviti di luar rumah. Baiklah, kita teruskan dengan tinjauan cuaca semasa bagi Semenanjung Malaysia. Pada ketika ini, hujan dan petir kini sedang berlaku di beberapa tempat melibatkan negeri Perak, Pulau Pinang, negeri Selangor, Kelantan, pedalaman negeri Pahang, wilayah Pasuan Kuala Lumpur, wilayah Pasuan Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka dan juga Johor. Dan keadaan cuaca di negeri-negeri pantai timur Semenanjung ini dijangka boleh beransur reda menjelang ke lewat petang nanti. Manakala baik keadaan cuaca di negeri-negeri utara serta pantai barat Semenanjung, keadaan cuaca di sini dijangka boleh berlarutan sehingga ke malam nanti. Manakala bagi Malaysia Timur pula, hujan dan ribut petir kini sedang berlaku di beberapa tempat melibatkan hampir keseluruhan bahagian di negeri Sarawak, juga melibatkan bahagian pantai barat di negeri Sabah serta di wilayah Persekutuan Labuan. Dan keadaan cuaca di negeri Sabah dan Labuan ini dijangka boleh beransur reda menjelang ke lewat petang nanti. Manakala bagi keadaan cuaca di negeri Sarawak ini, keadaan cuaca di sini dijangka boleh berlarutan sehingga ke malam nanti. Manakala bagi ramalan cuaca lewat malam nanti pula, di Semenanjung Malaysia, hujan dan petir dijangkakan lebih tertumpu di bahagian pedalaman di negeri Kelantan serta di kawasan mesiran pantai di negeri Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan Johor. Namun menjelang ke awal pagi, hanya keadaan cuaca yang di kawasan mesiran pantai sebentar tadi iaitu di negeri Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan Johor sahaja yang akan berlarutan sehingga ke awal pagi nanti. Manakala bagi Malaysia Timur pula, hujan dan petir dijangkakan lebih tertumpu di bahagian pedalaman serta utara negeri Sarawak dan menjelang ke awal pagi, hujan dan petir dijangkakan boleh berlaku di hampir keseluruhan bahagian di negeri Sarawak, juga melibatkan bahagian pedalaman serta bahagian sandakan di negeri Sabah. Baiklah, itu sahaja laporan cuaca untuk petang ini. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman Sawang Facebook, Instagram, X dan YouTube untuk mendapatkan info yang sahih dan terkini daripada kami. Saya Anis Nabila Mohamad. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.
Suruhanjaya Integrity Agensi Penguatkuasaan mengendali aduan orang ramai dan menjalankan siasatan mengenai salah laku pegawai penguatkuasa dan agensi penguatkuasaan dengan tegas, telus dan efisien. Sila layari www.eaic.gov.my. Betul royong bersihkan kawasan kita. Kembali semula. Persidangan DUN Sabah pada hari ketiga diisi dengan pelbagai pengisian perbahasan dan penggulungan. Perkembangannya kita bersama Anisia Daulus di Kota Kinabalu. Silakan, Anne. Ya, Zahira, kerajaan negeri tidak mempunyai rancangan untuk menubuhkan tribunal tanah bagi menyelesaikan masalah maupun isu pertikaian melibatkan tanah. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata, ini kerana peruntukan dalam Ordinan Tanah Sabah memadai mengendalikan sebarang pertikaian yang berlaku. Sekiranya ada pihak-pihak yang tidak berpuas hati, maka pihak tersebut bolehlah membawa keputusan penyiasatan tanah oleh Jabatan Tanah dan Ukur itu ke pihak mahkamah untuk membuat keputusan. Datuk Nizam menyatakan demikian ketika menjawab soalan tambahan adun dilantik Datuk Raimi Unggi dalam sesi pertanyaan pada persidangan DUN Sabah. Menjawab soalan tambahan adun liawan Datuk Anwar Ayub, kononnya kerajaan negeri ketika ini zalim dan tidak prihatin dan merampas tanah rakyat, Datuk Nizam berkata tuduhan itu tidak benar sama sekali. Jelasnya, sejak 2020 hingga 2024, kerajaan negeri melalui Jabatan Tanah dan Ukur telah mengeluarkan 16,760 gran native title dan field register. Selain itu, 223 buah kampung dengan keluasan 4,834 hektar dan 11 kawasan penempatan dengan keluasan 271 hektar telah diwartakan di seluruh negeri. Semua ini membuktikan bahawa kerajaan hari ini di bawah pimpinan yang amat berhormat Adun Sulaiman adalah kerajaan yang prihatin dan terus fokus berusaha untuk membela rakyat dalam hal berkaitan NCR dan pemberi milikan tanah anak negeri sebagai salah satu pendekatan untuk membasmi kemiskinan dan meningkatkan taraf hidup rakyat. Kementerian Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar telah melaksanakan dua projek pembangunan pelancongan menerusi Rancangan Malaysia ke-12, RMK ke-12. Projek dibiayai kerajaan negeri itu dilaksanakan di Sandakan dengan kos bernilai RM500,000. Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Dato' Christina Leo berkata, di bawah peruntukan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Motek pula, sehingga tahun 2023, 10 projek telah dilaksanakan dengan jumlah keseluruhan bernilai RM2.89 juta di daerah tersebut. Katanya peruntukan yang diluluskan bagi kesemua projek-projek ini adalah meliputi kerja-kerja pembaikan dan penektarafan fizikal prasarana serta kemudahan asas pelancongan sedia ada demi memastikan keselesaan, keselamatan, kefungsian dan keceriaan kepada pelancong. Datuk Christina berkata demikian ketika menjawab soalan Adun Elopra Calvin Chong Ket Kyun mengenai jumlah penambahbaikan pusat pelancongan di Sandakan yang berjaya atau sedang dilakukan kerajaan. Kementerian Pertanian, Perikanan dan Industri Makanan komited membenteras aktiviti meracun udang di sungai. Pembantu Menterinya Peter Galim berkata pelbagai usaha dilaksana antaranya kempen dan dialog bersama nelayan, pewujudan tagal komuniti dan penguatkuasaan enakmen Perikanan Darat dan Aquaculture Sabah 2003 di kawasan perairan sungai di seluruh negeri. Ketika menjawab soalan dalam persidangan DUN di Kota Kinabalu, Peter menjelaskan ini termasuklah membuat tangkapan, siasatan dan pendakwaan atas kesalahan menggunakan pelbagai jenis racun, bahan letupan, elektrik mahupun ubat-ubatan terlarang di kawasan perairan umum atau sungai.
Sementara itu, menjawab soalan tambahan ADUN Sungai Manila, Dato' Mohran Ingkat berkenaan rancangan kerajaan menjadikan Sabah sebagai pengeluar bawang, Pito berkata setakat ini, plot percubaan tanaman bawang merah seluas 2 hektar telah dilaksana secara berperingkat di Pusat Penyelidikan Pertanian ARC Tuaran dan Tenom. Katanya penyelidikan terhadap tanaman bawang merah oleh kementeriannya telah bermula pada tahun 2004 dan tertumpu kepada pengumpulan jana plasma bawang merah, penilaian eksesi variety serta kajian kesesuaian penanaman di iklim tempatan Sabah. Sementara itu, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi KSTI, Datuk Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif dalam sesi penggulungan persidangan DUN memberitahu kementeriannya sedang merancang membangunkan Pusat Data Geospatial Sains, Teknologi dan Inovasi Sabah untuk mengkaji dan mengenal pasti keperluan penyelidikan dan pembangunan R&D di bawah domain KSTI. Pusat data ini akan menjadi platform jaringan strategik perkongsian maklumat dan perkhidmatan antara agensi dengan penggunaan sumber yang cekap dan optimum berteraskan dasar dan undang-undang dan akan memudah cara serta membantu kerajaan membuat keputusan secara mapan dalam bidang bina khas kepada keperluan dan potensi Sabah. Datuk Dr. Muhammad Arifin berkata menerusi kolaborasi dengan UPPM, JKKK, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC, 300 lokasi dikenal pasti bagi pemasangan VSAT Starlink. Jelasnya 67% atau 202 lokasi telah dipasang satelit VSAT Starlink dan kini dinikmati penduduk pedalaman dengan akses internet yang disediakan Sabahnet. Beliau juga berkata KSTI juga fokus untuk meningkatkan dan memperluas liputan internet terutama di kawasan luar bandar menerusi jendela. Sementara itu, Menteri Kerja Raya Datuk Syahilmi Yahya dalam ucapan penggulungannya memaklumkan kementeriannya akan melakukan pemantauan teliti kerja-kerja pembinaan lebuh raya Pan Bonio bagi pakej WP1 dan WP2. Ia bagi memastikan kedua-dua pakej terlibat dapat dipercepatkan. Ini termasuk pemantauan terhadap kemajuan, spesifikasi dan penyelesaian isu tapak dengan kadar segera. Penilaian semula program kerja kontraktor dan kerjasama rapat bersama semua pihak yang terlibat termasuklah kontraktor, juru perunding, pihak utiliti dan pihak-pihak berkepentingan yang lain untuk menyelesaikan isu yang menyebabkan kelewatan kerja. Menurutnya, setakat ini kemajuan kerja fizikal bagi pakej WP1 adalah 64% dan 49% bagi pakej WP2. Setelah penilaian jadual semula kerja kontraktor dan pelanjutan kerja, pakej WP1 dijangka siap Jun 2025 dan WP2 pada April 2025. Dalam pada itu, Datuk Syahilmi memberitahu berdasarkan data tahun 2023, sepanjang 710 km jalan negeri dalam keadaan teruk, 126 km dalam keadaan sangat kritikal dan kerja-kerja penyelenggaraan dan pembaikan menelan kos sekitar RM1.8 bilion. 1,445 unit rumah mesra Sabah Maju Jaya SMJ melibatkan 73 kawasan DUN telah siap dan 776 unit telah diserahkan kepada penerima setakat hari ini. Menteri Pembangunan Luar Bandar Dato' Jahid Jahim berkata kementeriannya akan terus memperhebatkan pelaksanaan rumah mesra SMJ untuk menyediakan kemudahan kediaman yang selesa dan selamat khusus kepada penduduk luar bandar. Datuk Jahid dalam ucapan penggulungannya berkata sejumlah 20 unit rumah mesra SMJ diagihkan kepada setiap 73 kawasan DUN di Sabah. Selain itu, pihaknya juga terus memberi fokus kepada program pembangunan untuk meningkatkan kesejahteraan rakyat. Kerajaan Negeri Sabah melalui kementerian saya amat prihatin dengan isu kemiskinan tegar di negeri ini dan telah mengambil pelbagai strategi, inisiatif dan bantuan kepada seluruh daerah dengan memberi sokongan bagi meningkatkan akses kepada peluang ekonomi untuk mengatasi isu pembasmian kemiskinan. Turut dilaksana pembinaan 6 buah pusat kemahiran masyarakat sebagai pusat pembangunan dan latihan keusahawanan di daerah Sipitang, Ranau, Semporna, Menumbok, Matunggong dan Kota Kinabalu.
Tambah Datu Jahid, kementeriannya turut membina Pusat Keusahawanan Desa PKD yang dilengkapi bangunan bengkel dan peralatan mesin untuk membuka peluang kepada usahawan di bawah bimbingan KPLB meningkatkan pengeluaran produk serta mengembangkan perniagaan. Antaranya di daerah Beluran, Kota Belud, Kudat, Pitas, Lah Datu, Ranau, Matunggong, Nabawan, Pinampang, Keningau dan Kuala Penyu. Baik, sekian perkongsian dari negeri di bawah bayu. Kami dari Bilik Berita RTM Sabah mengucapkan takziah kepada ahli keluarga mangsa yang terkorban dalam nahas helikopter di Lumut semalam. Semoga urusan pengebumian dipermudahkan. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Kembali kepada Zahira di Angkasa Puri. Zahira. Baik, terima kasih, Anne. Baik, saudara, kita ikuti perkembangan terkini di Batalion ke-23 Regimen Askar Melayu Diraja Ipoh bagi istiadat rasmi penghormatan terakhir jenazah pegawai dan anggota TLTM yang terkorban dalam insiden helikopter terhempas. Bersama Fairuz Rizwan Badarudin. Baik, terima kasih. Ketika ini baru sahaja selesai solat jenazah 8 anggota TLDM beragama Islam yang terkorban dalam naas 2 buah helikopter milik TLDM yang terhempas di pangkalan TLDM Lumut pagi semalam. Solat jenazah ini berlangsung di Surau Salahuddin Al-Ayubi, Batalion ke-23, Regimen Askar Melayu Diraja, Kem Gua Permai, Ipoh. Solat jenazah ini diimamkan Lieutenant Colonel Ahmad Kamil Abdullah. Turut kelihatan waris-waris 8 anggota TLDM yang terkorban telah berada di pekarangan kem tentera ini sejak pukul 3 petang tadi. Menteri Pendidikan Fazlina Siddiq dan Panglima Tentera Laut Laksamana Tan Sri Abdul Rahman Ayub antara kenamaan yang hadir bagi memberikan perhormatan terakhir. Terdahulu, kenderaan van jenazah yang membawa 8 jenazah TLDM beragama Islam yang terkorban dalam naas tersebut dilaporkan bergerak keluar dari pekarangan Jabatan Forensik Hospital Raja Permaisuri Bainun HRPB Ipoh pada pukul 4.35 minit petang tadi. Di kem ini juga, kesemua jenazah diberikan penghormatan terakhir dengan penuh istiadat ketenteraan termasuk kawalan kehormatan jenazah sebelum dibawa ke lokasi pengebumian mengikut permintaan waris masing-masing. Sementara itu, dua lagi mayat mangsa bukan beragama Islam yang terkorban dalam naas tersebut, iaitu Lieutenant T. Siva Sultan, pula akan dibawa ke kediaman keluarganya di Setiawan, Perak. Manakala mayat laskar kanan Joanna Felisa, anak Rohna, akan diterbangkan ke Kuching, Sarawak dengan menggunakan pesawat C-130 milik Tentera Udara Diraja Malaysia. Terdahulu, proses bedah siasat membabitkan 10 anggota TLDM yang terkorban dalam naas ini dijalankan di Jabatan Forensik HRPB Ipoh telah pun selesai pada pukul 2.20 minit petang tadi. Dalam naas sekitar pukul 9.30 minit pagi semalam, dua helikopter milik TLDM dipercayai bergesel sebelum terhempas di pangkalan TLDM Lumut ketika sedang menjalani latihan raptai bersempena lintas langsung ataupun lintas hormat sambutan hari ulang tahun TLDM ke-90. Tragedi yang melibatkan helikopter jenis HOM M5033 dan Fennec M5026 milik TLDM itu mengorbankan 10 pegawai dan anggota TLDM termasuk 3 wanita dari Skuadron 502 yang berpangkalan di Lumut serta saudara. Seterusnya kita ke Bumi Kenyalang. Antara paparan hari ini, Sarawak bangunkan semikonduktor compound untuk memacu inovasi dan pertumbuhan ekonomi. Selain pemergian laskar kanan JJM Joanna Felicia Rohna dalam nahas helikopter di Lumut, kehilangan besar buat keluarga. Langsung saja bersama Buma Win di Kuching. Silakan Buma. Baik, terima kasih Zahira. Sarawak yakin semikonduktor compound mampu membuka peluang baru untuk pertumbuhan inovasi daya saing di peringkat serantau dan global. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, kerjasama strategik Sarawak dengan rakan industri terkemuka di United Kingdom dalam pembangunan semikonduktor compound diyakini memacu inovasi untuk meningkatkan keupayaan chip mikro dan penggunaan teknologi serta aplikasi baharu.
Sarawak menyifatkan semikonduktor kompan penting untuk inovasi, pertumbuhan ekonomi, mewujudkan peluang pekerjaan dan untuk pembangunan negeri. Beliau berkata demikian pada majlis menandatangani memorandum persefahaman antara Sarawak Microelectronics Design SMD, Semiconductor and Compound Semiconductor Application CSA, Catapult di United Kingdom. Katanya, Sarawak telah memulakan penerokaan dalam semikonduktor lewat tahun 1990-an dalam fabrikasi wafer berasaskan silikon. Dalam beberapa tahun kebelakangan ini, landscape semikonduktor telah menyaksikan anjakan paradigma dengan semikonduktor compound muncul sebagai asas kepada teknologi generasi akan datang. Justru pelaburan dalam semikonduktor kompas sejajar dengan visi jangka panjang untuk meletakkan Sarawak sebagai destinasi utama bagi pembuatan dan inovasi berteknologi tinggi. Tetap berbangga walau terkorban di usia muda, itu luahan Johnny Mai, bapa saudara kepada laskar kanan JJM Juana Felicia Rohna yang terkorban dalam nahas helikopter di Pangkalan Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM Lumut Perak semalam. Pemergian anak saudaranya ketika bertugas adalah satu pengorbanan untuk negara. Ditemui RTM di Kampung Sumpas Tampek, Serian, Johnny berkata mendiang dikenali sebagai seorang wanita lasak. Mendiang seorang yang yang tegas. Cukup pun dia tegas, dia juga macam dia suka bergurau dengan kami ahli keluarga dia lah. Bagi adiknya pula, Hani Vivian, pemergian kakaknya bagaikan hilang tempat mengadu dan tragedi tersebut menimbulkan sedikit trauma di hatinya. Dia suka, tapi dia macam takut je. Sebab ya, lagi pun dia cakap suruh belajar rajin-rajin kalau nak ikut jejak dia. Antara yang paling terkesan dengan pemergian Jona adalah neneknya, Rindong Milo, yang menjaga mendiang sejak kecil. Cucu kamu jatuh dari bilon. Oh, macam mana pun. Wah, akan aku takut pincang juga. Lari ke dari dapur, ngambil air pula dia. Dadah di muka. Saya menangis. Mendiang Jona antara 10 terkorban dalam nahas melibatkan dua helikopter ketika sesi latihan sempena sambutan ulang tahun TLDM ke-90 dan akan dikebumikan di kampung suaminya di Kampung Engkeruh, Serian. Sejumlah RM200,000 diperuntukkan bagi menaik taraf pusat penjaja pasar malam di Limbang, ia sebagai usaha mengindahkan kawasan tersebut sebagai tarikan pelancong di daerah itu. Wali Kota Majlis Daerah Limbang MDL, Kaunselor Sufian Mohad menjelaskan, pusat penjaja tersebut yang dibina pada 2019 merupakan kawasan utama untuk peniaga di daerah berkenaan untuk merekodkan keuntungan mencecah RM1 juta setiap tahun. Ini adalah projek yang telah pun disalurkan daripada Kerajaan Persekutuan sebanyak RM200,000 untuk menaik taraf longkang yang menjadi rungutan pada peniaga sebelum ini, di mana kes-kes seperti berbau dan air yang bertakung dan sebagainya. Dan alhamdulillah dengan adanya projek ini kita dapat membuat dua dalam satu, iaitu menaik taraf longkang dan juga menaik taraf decorative lighting untuk mengindahkan kecantikan di kawasan tersebut. Katanya kerja-kerja naik taraf dijangka siap Jun ini. Beliau berkata demikian pada pembukaan tapak sementara pasar malam yang beroperasi di dataran tebingan Sungai Limbang. Polis daerah Miri telah merampas minuman keras dan rokok putih pelbagai jenama disyaki tidak bercukai bernilai RM12,000 di sebuah premis di Pujut Corner Jalan Bypass Miri Isnin lalu. Ketua Polis Daerah Miri, ACP Alexan Nangacabu dalam kenyataan media berkata, polis turut menahan penjaga premis, seorang lelaki tempatan berumur 28 tahun. Tangkapan dan rampasan dilakukan menerusi operasi kontraban yang dijalankan sepasukan pegawai dan anggota polis dari Balai Polis Pusat Miri. Kes disiasat di bawah Seksyen 135-1-D Akta Kastam 1967. Sementara itu, ACP Alexan dalam kenyataan berasingan berkata, polis daerah
Amiri berjaya menahan seorang lelaki dan seorang wanita tempatan disyaki terlibat aktiviti pengedaran dadah. Kedua-dua suspek yang berumur 23 dan 46 tahun ditangkap hasil serbuan polis di sebuah pusat hiburan di Bandaraya Miri. Polis sudah merampas dadah jenis ketamin seberat 9.68 gram, serbuk ekstasi 15.36 gram dan pil Aramin 5.8.47 gram. Kesemua dadah tersebut dianggarkan bernilai RM1,710. Kedua-dua suspek ditahan reman bagi membantu siasatan dan kes disiasat di bawah Seksyen 39A kurungan 1 Akta Dadah Berbahaya 1952. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Zon Maritim Bintulu berjaya menahan sebuah bot nelayan Vietnam Ahad lalu selepas 5 jam mengejar bot berkenaan. Bot tersebut ditahan kira-kira 80 batu nautika barat Laut Tanjung Kidurung, Bintulu. Pengarah Zon Maritim Bintulu, Kapten Maritim Muhammad Izwadi Muhammad Hassan dalam kenyataan media memberitahu sebelum penahanan dibuat, pihaknya mengesan kira-kira 6 buah bot disyaki nelayan asing di kawasan terbabit. Sebaik menyedari kehadiran pihak maritim, kesemua bot terbabit melarikan diri. Salah satu bot cuba menghalang pergerakan pihak maritim dengan melepaskan tali ke laut. Selepas 5 jam mengejar, sebuah bot berjaya ditahan dan hasil pemeriksaan mendapati terdapat 3 kru termasuk tekong warga Vietnam dan 2 kru warga Kemboja. Kesemua mereka gagal mengemukakan dokumen berkaitan vessel dan kebenaran memasuki perairan Malaysia. Kes disiasat bawah Seksyen 15-1-A Akta Perikanan 1985. 45 warga asing ditahan menerusi op selera dan op kutip yang dijalankan Jabatan Imigresen Sarawak ke atas beberapa lokasi di sekitar Bandaraya Kuching semalam. Jabatan Imigresen Malaysia Sarawak dalam perkongsian di Facebook berkata, tumpuan operasi kali ini adalah di premis-premis makanan di Tabuan dan Satok. Mereka yang ditahan telah melakukan pelbagai kesalahan, antaranya tinggal lebih masa dan tidak memiliki pas kerja yang sah. Kes disiasat di bawah Seksyen 6-1-C dan Seksyen 15-1-C Akta Imigresen 1959-63 serta Peraturan 39B, Peraturan-Peraturan Imigresen 1963. Sementara itu, 20 pendatang asing tanpa izin parti turut ditahan hasil serbuan ke atas 9 lokasi di Sarike dan Julau pada Sabtu dan Ahad lepas. Serbuan dijalankan ke atas rumah kongsi, khemah sementara, rumah pekerja dan rumah kediaman. Kesemua yang ditahan telah melakukan pelbagai kesalahan dan disiasat di bawah Akta Imigresen 1959-1963. Baik, saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama Zahira di Angkasa Puri. Zahira, silakan. Baik, terima kasih, Buma. Ada kalanya dalam mendidik anak-anak, ibu bapa secara tidak sengaja berkelakuan pilih kasih dalam memberi kasih sayang atau perhatian. Zahirkan kasih sayang terhadap anak-anak. Jika perlu ditegur, tegurlah dengan kasih sayang. Tiga teras hala tuju baharu akan diperkenal oleh Kementerian Digital. Itu antara paparan berita dari Kuala Lumpur hari ini. Kita terus bersama Awatif Izzah Abdul Rahim. Silakan Izzah. Baik, terima kasih Zahira. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tiga teras hala tuju baru akan diperkenal oleh Kementerian Digital. Timbalan Menteri Digital, Dato' Wilson Anak Kumbong berkata, tiga teras hala tuju itu merangkumi Malaysia Digital, Malaysia Ekonomi dan Komoditi. Jadi saya percaya lebih banyak lagi akan datang untuk mengangkatkan ekonomi kita. Dan selain daripada itu, saya ingat saya tak nak buat komen apa-apa mengatasi yang berhormat menteri saya sebelum kita yang berhormat menteri akan nanti akan buatkan social media bulan 6 sebagai satu kementerian yang baru untuk memberitahu kepada rakyat Malaysia hala tujunya. Kerana kita ada tiga trust, satu Malaysia Digital, Ekonomi Digital dan Community Digital. Sekarang dalam kerangka kita telah dibincangkan pada hari ini juga dalam POSCAP, kita akan melihat supaya hala tuju kementerian ini untuk masa depan
rakyat Malaysia. Yang pertama saya ingat GovTech. GovTech ini nanti akan menaik peranan kepada semua agensi-agensi kementerian ataupun private sector sebagai satu bahawa kita akan menggunakan digital semuanya. Kalau anda minta cuti pun guna, tiada, I think only 70% or 80% that on less paper, cashless dan sebagainya. Untuk healthcare juga. So kita sekarang telah membuat kerangka dan platform supaya setiap agensi di Malaysia ini akan menggunakan platform atau GovTech ini nanti. Tambahnya, ia juga dapat membantu negara luar untuk membentuk teknologi baru kepada rakyat Malaysia. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Perasmian dan Pelancaran Active Pluralis di Kuala Lumpur. Persatuan Bekas Kasta Malaysia, Perbekas dan Persatuan Bekas Penjawat Awam dan Swasta Malaysia, Pejasma berharap kerajaan mengambil kira nasib pesara dalam memperkenalkan sistem saraan baharu penjawat awam. Presiden Pejasma Malaysia, Dato' Dr. Aziz Muda berkata, ia berikutan keputusan Mahkamah Tinggi menghentikan kenaikan elang pesara pada 2013. Bagi pihak Pejasma mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim kerana komitmen dan iktizam beliau untuk mengumumkan semakan gaji sektor awam pada 1 Mei yang akan datang ini. Kita amat berharap supaya ini menjadi satu kenyataan dan memberi satu perharapan yang tinggi kepada anggota-anggota yang sedang berkhidmat termasuk pesara. Manakala, penganjur program berkata program kali ini adalah untuk membantu pesara dan orang awam mendapatkan barangan kesihatan yang mahal di pasaran. Barang kesihatan, equipment macam wheelchair, pressure machine, cek darah, katil dan macam-macam lah yang tak mampu beli ataupun dia perlukan sokongan macam 50-50. Memerlukan kewangan juga, kita boleh tolong bincang dengan supplier and then ada yang banyak syarikat swasta dan korporat yang sedia untuk membantu. So bila kita minta, mereka akan bagi sumbangan wheelchair semua ni, kita akan bagi dekat kita punya ahli-ahli. Mereka berkata demikian di Majlis Perasmian Mesyuarat Agong dan Sambutan Hari Raya Aidilfitri Perbekas dan Pejasma di Kelana Jaya hari ini. Sekian perkembangan berita untuk hari ini dari Sungai Kesegara, Palestin, Pasir Merdeka. Kembali bersama Zahira. Baik, terima kasih Awatif. Sebanyak 16 buah sekolah merangkumi 160 pelajar tingkatan 5 Parlimen Bandar Tun Razak menyertai program Engineering Day 2024. Menurut Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, program ini mampu menggalakkan pelibatan pelajar sekolah dalam pendidikan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM. Berikan mereka pendedahan supaya kita mahukan lebih ramai mereka mengambil jurusan STEM. Ya. Daripada STEM itu, dia akan masuk ke universiti tenaga kita dan memberikan kita satu pool ya, anak-anak muda engineer untuk menangani masalah kalau kita ada pelaburan sekarang ini daripada banyak-banyak tempat itu, kita ada mereka yang boleh engineer-engineer yang diperlukan. Tambahnya, penglibatan golongan anak muda dapat membantu menyumbang perkembangan ilmu dalam bidang berkenaan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program tersebut di Universiti Tenaga Nasional. Dua individu ditahan ketika cuba membawa keluar dadah bernilai lebih RM1 juta di KLIA Terminal 2 Isnin lepas. Timbalan Ketua Polis Selangor, Deputi Komisioner Datuk Sasikala Devi Subramanian berkata, dadah itu dikesan melalui mesin pengimbas dan dipercayai untuk dipasarkan di Sarawak. Hasil pemeriksaan menjumpai 7 kilogram dadah jenis metafetamin, pil Arimin 5 bernilai 5,950 gram dan pil ekstasi anggaran berat 61 gram. Susulan tangkapan kedua-dua suspek, polis kemudian melakukan serbuan di sebuah unit kondominium yang disewa mereka di Sri Kembangan dan menemui 9 kilogram pil Arimin 5 dan 169.65 gram ketamin. Tangkapan bagi kes ini merupakan satu lelaki tempatan dan satu lelaki warga negara asing
Pakistan dan satu lelaki warga negara asing yang masing-masing berumur 29 dan 44 tahun dan kedua-duanya bekerja sebagai buruh binaan. Dan semakan rekod lampau mendapati suspek tempatan mempunyai rekod lampau iaitu 4 rekod lampau kesalahan dada iaitu 1 di bawah Seksyen 39B dan 3 di bawah Seksyen 15.1A ADB 1952. Hasil ujian saringan awal air kencing mendapati kedua-dua suspek positif amfetamin dan metamfetamin. Kedua-dua suspek ditahan reman 7 hari bermula 22 April. Seramai 642 orang pegawai dan anggota polis kontingen Selangor bersiap siaga bagi memastikan kelancaran pilihan raya kecil PRK Dewan Negeri Kuala Kubu Baharu. Bagi undi awal 7 Mei ini, seramai 625 pegawai dan anggota polis akan terbabit manakala 238 orang lagi pegawai dan anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM. Di lokasi-lokasi seperti pusat mengundi, menjaga saluran, pusat penjumlahan undi dan juga kawalan keselamatan. Pihak polis memberi jaminan keadaan keselamatan pada hari mengundi adalah di tahap yang terbaik dan orang ramai diminta keluar mengundi tanpa sebarang keraguan berkaitan keselamatan. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan PRK diadakan pada 11 Mei manakala Sabtu ini hari penamaan calon. Hari pengundian awal ditetapkan pada 7 Mei dengan tempoh berkempen 14 hari. Kerajaan Negeri Sembilan mengucapkan takziah ke atas 10 buah keluarga ahli keluarganya terlibat dalam nahas helikopter terhempas di Lumut, Perak. Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun turut bersimpati dan mendoakan agar ahli keluarga terlibat diberi kekuatan dalam menempuh ujian ini. Saya bagi pihak kerajaan negeri ingin meratapkan ucapan takziah kepada 10 keluarga yang terlibat dalam kemalangan di Tentera Laut di Raja Malaysia di Lumut dan juga melibatkan seorang yang akan dikebumikan di Negeri Sembilan. Bagi pihak kerajaan negeri, kami amat bersimpati dengan apa yang berlaku dan mendoakan agar keluarga dapat bersabar. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Jempol. Salah seorang mangsa terlibat, jenazah Muhammad Amirul Faris Muhammad Marzuki akan dikebumikan di Forest Heights, Senawang. 4 ahli sindiket Ahlong termasuk seorang wanita dihadapkan di Mahkamah Session Johor Bahru Johor hari ini atas pertuduhan melakukan khianat terhadap 4 peminjam. Tertuduh bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Selepas pertuduhan dibacakan di hadapan hakim, Datuk Cik Wan Zaidi Cik Wan Ibrahim. Mereka didakwa melakukan khianat dengan api hingga menyebabkan kerosakan terhadap kenderaan dan rumah 4 peminjam. Perbuatan itu didakwa dilakukan di sekitar Johor Bahru Johor antara 10 Mac hingga 27 Mac lalu. Kesemua tertuduh didakwa mengikut Seksyen 436 Kanun Keseksaan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan denda jika sabit kesalahan. 3 tertuduh turut didakwa mengikut Seksyen 435 Kanun Keseksaan. Mahkamah menetapkan jaminan antara RM14,000 hingga RM70,000. 23 Mei hadapan ditetapkan sebagai tarikh sebutan semula kes. Syarikat Perumahan Negara Berhad SPNB sahkan tiada tunggakan bayaran kepada kontraktor setakat ini. Untuk itu, pengerusinya Dato' Hussam Musa meminta orang ramai untuk menghentikan spekulasi berkenaan tunggakan hutang SPNB yang tidak benar. Tambahnya, isu tunggakan bayaran kontraktor telah diselesaikan pada 2021. SPNB telah ada satu app baru di mana pembayaran yang dituntut oleh kontraktor
dibayar dalam tempoh kurang daripada satu minggu. Ya, dan pemeriksaan progres kemajuan pembinaan pun dibuat secara online. Dan kerana itu kita boleh bayar cepat. Dan pada masa ini tidak ada lagi sebarang tunggakan. Bahkan tunggakan ini telah diselesaikan pada 2020 dan 2021. Dan kita sekarang mendapat kepercayaan kontraktor, sebab itu kontraktor di seluruh negara telah meningkat. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas majlis penyerahan kunci dan inden Rumah Mesra Rakyat RMR di Kampung Durian Daun, Masjid Tanah Melaka. Sementara itu, pada majlis sama, pemohon rumah yang berjaya mendapat Rumah Mesra Rakyat meluahkan rasa syukur atas penyerahan kunci itu. Okey, kalau tergerak nak apply tu sebab ada mak saudara juga yang apply tengok yang rumah atas tu. Dia pun apply juga. Lepas tu sebab mak pun ada tanah sendiri, so dekat dengan mak apa semua. Tu yang apply lah buat rumah kat situ. Mudah jugalah sebab berapa bulan lepas tu patut dia terus suruh proses ke SPNB apa semua. Mak saya suruh try daftar untuk saya dengan adik saya untuk Rumah Mesra Rakyat ni. Lepas tu kita orang try daftar dalam bulan 8 kot, bulan 8 tahun lepas. Waktu lepas tu dia hantar email suruh dalam bulan ini rumah pertama saya. Berdekatan dengan rumah mak. Kira apa-apa jadi saya nak tengok mak ke apa semua. KPDN Pulau Pinang menahan dua lelaki tempatan yang disyaki terlibat dalam penyelewengan minyak diesel bersubsidi di sebuah stesen minyak sekitar Bagan menerusi Opsteris 3.0 semalam. Pengarahnya SG Gan berkata pihaknya merampas 4,200 liter minyak diesel yang tersimpan di dalam 6 unit IBC tank di dalam lori milik lelaki tersebut. Nilai rampasan minyak terbabit dianggarkan bernilai RM9,030. Turut dirampas 2 buah motor lori bonded dan 4 set motor pump beserta hose pipe. Keseluruhan nilai rampasan yang disita dianggarkan bernilai RM41,430. Kes disiasat di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961. Walaupun telah diberi amaran berkali-kali, masih ada pemandu yang degil membuat siaran langsung melalui aplikasi TikTok ketika sedang memandu. Di Kedah, tiga pemandu bas ekspres di kompaun Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Kedah selepas dikesan berbuat demikian. Kesemua kesalahan dikesan hasil operasi penyamaran anggota JPJ sepanjang Ops Hari Raya Aidilfitri bermula 1 hingga 20 April ketika tiga pemandu terbabit di kompaun RM150. Jadi saya mohon juga daripada operator-operator bas, pengusaha-pengusaha bas agar sentiasa bagi peringatan, bagi amaran kepada pemandu-pemandu bas agar tidak melakukan kesalahan sebeginilah sebab dia membawa banyak nyawa. Sepanjang 20 hari OPS dijalankan, kira-kira 54,000 kenderaan diperiksa dengan 432 kenderaan disita. 10,151 notis saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan. JPJ Kedah membongkar aktiviti penjualan lesen memandu palsu terutama kepada warga asing melalui media sosial. Ia hasil penahanan seorang lelaki warga negara Vietnam di Bukit Kayu Hitam, Kedah 9 April lalu. Timbalan Pengarah JPJ Kedah Syahrul Azhar Mat Dali berkata, lelaki berusia 24 tahun itu ditahan ketika sedang memandu sebuah kereta di sekitar kawasan sempadan Bukit Kayu Hitam. Hasil soal siasat, lelaki itu memaklumkan dia membeli lesen memandu palsu berkenaan menerusi aplikasi WeChat dengan membayar sebanyak RM2,000 kepada pihak yang mengeluarkan lesen palsu berkenaan. Kalau kita tengok di media, dia open. Open. Tapi JPJ kita duk track tak dapat lagi.
jadi peluang untuk produk asing. Ha, jadi suka saya nasihatkanlah kan pada yang memegang lesen mandu, lesen mandu secara mudah ini tak ada ada skip dalam peraturan jabatan atau JPJ dalam memberi kawan lesen memandu ni, dia mesti melalui pembelajaran dan ujian. Tak ada yang jalan mudah. Pengurus syarikat agensi pelancongan berdepan 7 pertuduhan termasuk memiliki senjata api pada 15 April lalu. Tertuduh Hafizul Hawari bagaimanapun mohon dibicarakan terhadap kesemua pertuduhan. Mengikut pertuduhan pertama, tertuduh didakwa memiliki senjata api jenis pistol Glock 19 Austria buatan Turki. Selain didakwa memiliki 33 butir peluru PMC-380 auto tanpa lesen sah. Manakala bagi pertuduhan ketiga, dia didakwa memiliki satu bungkusan mercun bola tanpa permit. Sementara itu, bagi pertuduhan keempat hingga keenam, tertuduh didakwa memiliki 3 keping kad pengenalan milik 3 individu lain. Dan pertuduhan ketujuh, lelaki itu didakwa memandu kereta menggunakan nombor pendaftaran palsu. Baik saudara, berita wilayah berakhir di sini. Dari Sungai Kesegarah, Palestin, Parsi Merdeka, saya Nurul Zahira Razi. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.